Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada astroawani.com bertajuk Azmin respon hantaran pintu depan Ismail Sabri. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali meminta rakyat agar tidak membuat sebarang spekulasi berhubung hantaran yang telah dibuat oleh Menteri Kanan Keselamatan iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di media sosial. Portal Sinar Harian melaporkan Muhammad Azmin menegaskan sebagai satu pasukan beliau bersama jemaah menteri lain sentiasa memberi kerjasama dan sokongan dalam memastikan penularan COVID-19 dapat ditangani bersama. Katanya, siapa yang buat spekulasi? Jangan buat spekulasi. Datuk Seri Ismail Sabri antara ahli jemaah menteri yang telah diberi peranan penting dalam menangani dan menguruskan masalah COVID-19 sejak awal negara kita diserang pandemik ini. Kita ada dua jurucakap. Pertama, Ismail Sabri untuk isu keselamatan dan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Nur Hisham Abdullah untuk isu kesihatan. Ia berjalan dengan baik dan sebagai ahli jemaah menteri kita memberi dukungan yang cukup kuat kepada mereka berdua kerana mereka menggalas tanggungjawab yang besar dalam menangani dan memerangi COVID-19, katanya dalam taklimat media mengenai COVID-19 Intelligent Management System CIMS 3.0 di sini pada Kamis. Beliau berkata demikian ketika diminta untuk mengulas mengenai hantaran yang telah dibuat oleh Ismail Sabri Yaakob yang telah menimbulkan spekulasi dan keresahan rakyat. Respon itu sekaligus menggambarkan tiada timbul isu berlaku pentelagahan antara dua pemimpin kanan kerajaan itu. Pada Rabu, Ismail Sabri hanya menulis saya dah tutup pintu depan tapi ... selain disertakan dengan emoji sedih di akhir catatan berkenaan. Meskipun hantaran tersebut tidak merujuk kepada sesiapa atau menyebut mana-mana keadaan, ia telah mengundang spekulasi kononnya mempunyai kaitan dengan kebenaran operasi yang telah diberikan kepada sebahagian besar perkhidmatan perlu dalam sektor perkilangan. Meskipun negara kini sedang dalam pelaksanaan sekatan pergerakan penuh total lockdown. Mengulas lanjut, Azmin menegaskan sebagai satu pasukan kesemua menteri mengambil keputusan secara kolektif. Katanya, kami sebagai satu pasukan kita selalu mengambil keputusan secara kolektif. Kita juga sentiasa ada dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negara MKN dan mesyuarat-mesyuarat lain. Ini prinsip yang saya pegang dan saya juga yakin rakan jemaah menteri akan terus berikan dukungan dalam memastikan kesemua jemaah menteri dapat memainkan peranan secara efektif, katanya. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.